Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua warga Kasar? Saya ucapkan selamat berbahagia, selamat menjalankan tugas yang telah dipertanggungjawabkan kepada kita seharian. Dan apa yang saya sebut pagi ini ialah ada satu kisah yang agak menarik, ya. Kisah yang berlaku di zaman Nabi Musa alaihissalam. Kisah ini di mana zaman Nabi Musa alaihissalam agak menarik. Kisah ini ialah bila seorang laki-laki meninggal dunia di zaman Nabi Musa alaihissalam. Penduduk kampung tersebut tidak mahu menguruskan jenazahnya kerana dia seorang yang hidupnya dengan melakukan maksiat pada Allah, buat kefasikan dan sebagainya. Akhirnya tidak ada siapa yang ingin menguruskan jenazah laki-laki ini. Ya, tetapi yang menariknya, Nabi Musa alaihissalam mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan Nabi Musa supaya pergi urus jenazah tersebut. Maka Nabi Musa alaihissalam pergi, berangkat ke tempat tersebut. Dan Nabi Musa AS bertanya, beritahu kepada aku di mana tempat laki-laki itu meninggal. Lalu mereka pun bersama-sama menuju ke tempat tersebut. Dan ketika mana Nabi Musa AS melihat mayatnya, orang-orang yang sekelilingnya menceritakan pada Nabi Musa bahawa dia laki-laki yang fasik, yang buat maksiat pada Allah, hidup dengan durhaka pada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi Musa AS bertanya kepada Allah Azza wa Jalla, "Ya Allah, kenapa kamu minta aku uruskan jenazah sedangkan dia adalah seorang laki-laki yang fasik?" Lalu Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Musa AS, "Wahai Musa, benarlah kata-kata kaummu terhadap perilaku laki-laki ini semasa hidupnya. Namun ketika dia menghampiri ajalnya, dia memohon pertolongan dengan 3 perkara." Laki-laki ini memohon pada Allah Ta'ala 3 perkara. Jika semua orang yang berdosa memohon dengannya, nescaya pasti Allah Ta'ala akan perkenankan doa pada waktu itu. Apa 3 perkara yang dimohon oleh laki-laki ini? Yang pertama, dia membenci maksiat dalam hatinya. Pertama sekali dia berkata, "Ya wahai Tuhanku," ini laki-laki itu doa dia, "Ya wahai Tuhanku, Engkau tahu akan diriku penuh dengan kemaksiatan, sedangkan aku sangat benci kepada kemaksiatan dalam hati. Tapi jiwaku terkumpul 3 sebab. Aku melakukan maksiat walaupun aku membencinya dalam hatiku, iaitu pertama hawa nafsuku, yang kedua teman-temanku yang jahat, dia berkawan dengan kawan-kawan yang rosak, dan iblis laknatullah." Inilah yang menyebabkan dia laki-laki ini hidup dalam maksiat pada Allah. Pertama, nafsu dia yang gagal dikawal. Yang kedua, dia yang punya kawan-kawan yang rosak, kawan-kawan yang tidak baik. Yang ketiga ialah kerana memang syaitan iblis akan menggoda dia. Yang kedua, dia mencari Allah saleh. Dia berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, Engkau tahu diriku penuh dengan maksiat. Dan tempat aku ialah bersama-sama dengan orang-orang yang fasik. Tetapi aku amat mengasihi orang-orang yang soleh, walaupun aku bukan di kalangan mereka. Kezuhudan mereka yang aku lebih suka duduk bersama-sama mereka daripada bersama dengan orang fasik. Aku benci kefasikan walaupun aku sebahagian daripada orang yang fasik tersebut." Maksudnya, sifat kedua yang ada pada laki-laki ini, walaupun dia teruk, tapi dia menghormati orang baik. Dia nak jadi baik. Dia suka kepada orang yang baik. Dan dia minta supaya dia jadi sebahagian daripada golongan itu. Tapi oleh kerana dia hidup dengan maksiat pada Allah Ta'ala, tentu dia tidak akan menghampiri orang yang soleh, orang yang baik. Itu yang kedua. Yang ketiga, dia mengharapkan rahmat Allah Ta'ala yang tidak pernah putus. Dia kata dalam doa, dia kata, "Ya Allah, jika dengan meminta untuk dimasukkan dalam syurga itu akan mengurangkan kerajaanmu, ya Allah, sudah pasti aku tidak akan memintanya. Jika bukan Engkau yang mengasihaniku, maka siapakah yang akan mengasihaniku?" Lalu laki-laki kemudian berkata lagi, "Ya Allah, jika Engkau mengampuni dosa-dosaku bagai buih di pantai, maka bahagialah kekasihmu, iaitu Nabi-Mu, Nabi Muhammad SAW, Nabi Musa AS. Manakala syaitan dan iblis akan merasa susah dan berduka cita. Sebaliknya jika Engkau tidak mengampun dosaku, ya Allah, maka syaitan iblis akan bersorak kegembiraan, dan tutuplah para nabi-nabimu, kekasihmu akan merasa sedih. Oleh itu ampunkan dosa aku, ya Allah. Wahai Tuhan pencipta sekalian alam, sesungguhnya Engkau tahu apa yang aku ucapkan, ya Allah." Maka Allah berfirman, "Lantas aku mengasihinya dan aku mengampuni segala dosa-dosanya. Sesungguhnya aku Maha Pengasih, khusus bagi orang yang mohon keampunan pada Allah Subhanahu wa taala." Tuan-tuan sekalian, saya buat kisah ini untuk merasai 3 perkara. Pertama, jangan putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita kena berusaha untuk minta ampun pada Allah, mendekatkan diri pada Allah Taala. Kita berada di ambang Ramadan. Ramadan kita kena masuk dalam keadaan macam kita masuk masjid lah. Kita nak masuk bulan Ramadan,
Macam kita nak masuk ke masjid, sebagai contoh. Tentulah bersih, hadap besar, hadap kecil, kekotoran. Kita bersih pakaian kita, kita bersih segala keperluan kita. Kita masuk ke rumah kita, ke rumah Allah Ta'ala dengan bersih. Begitu kita nak masuk bulan Ramadan. Kita masuk bulan Ramadan, kita minta ampun pada Allah, dosa-dosa yang pernah kita buat, kecerobohan kita, tindakan-tindakan yang kita buat selama ini mungkin menyebabkan Allah Ta'ala murka kepada kita. Tapi jangan putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang penting harus kita fikir, kalau kita jauh pada Allah, tanya diri kita, sampai bila kita nak buat begini. Kalau kita dekat dengan Allah Ta'ala, mohon pada Allah Ta'ala supaya kita lebih seronok merasai nikmat kelazatan beribadah pada Allah. Nikmat kalau kita bekerja, seronok kita bekerja. Kita rezeki, kita dapat halal, hasil tiap peluh kita. Kita beri makan keluarga kita, isteri kita pun kita tidak rasa bersalah, tak rasa berdosa pasal apa. Ini hasil kerja kita. Dan untuk itu, hendaklah kita berusaha supaya jangan kita abaikan tanggungjawab kita masing-masing. Kalau kita keluar minum, ada waktu yang dibenarkan, kita minumlah. Tapi kalau tentulah kita ada lebih kurang waktu kita bekerja. Kadang-kadang kita masuk lambat, kadang-kadang kita keluar awal sebagai contoh. Maka kita kena faham bahawa kita kena ganti waktu tersebut. Gantilah masa yang kita guna itu. Bila ada masa kita balik lewat sikit sebagai contoh, kita buat kerja. Ya, minta maaf untuk saya sebut, kadang-kadang kalau kita bekerja overtime 3 jam, pastikan kita claim 3 jam. Jangan kita overtime 2 jam setengah, kita claim 3 jam. Ya. Tuan-tuan sekalian, sahabat-sahabat semua, kita tidak akan kaya dengan sedikit kesilapan kita. Katalah kita claim lebih daripada masa. Dapatlah lebih RM20 atau RM50. RM50 tidak mengkayakan kita dan tidak merugikan orang lain. Tetapi yang penting ialah apakah lebihan itu kita dapat dengan betul atau tak betul. Ya, mudah-mudahan kita semua dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ingat kata-kata hukama bahawa sesungguhnya api tidak akan bakar kayu-kayu besar terus, tapi dia akan bakar kayu-kayu kecil hinggalah kayu-kayu itu nanti akan membakar yang besar. Demikian juga kita. Jangan anggap mudah dengan dosa-dosa kecil. Ya, walaupun dosa kecil, kita sentiasa istighfar, minta ampun pada Allah Ta'ala. Rahmat Allah sentiasa mengatasi kemurkaan Allah. Rahmat Allah sentiasa mengatasi kemurkaannya. Maka kan itu, kita mohon keampunan Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala. Kerja dengan baik, kerja sungguh-sungguh. Semoga pendapatan kita, kawan-kawan yang bekerja bersama kita, kementerian yang kita sama-sama kasih ini, sentiasa mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu alam. Ketemu semula dalam siri akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.